Orang tua pun suka. Lepas tu jelita. Bolehlah ambil hati. Semua-semua tu lepas tu tarikh lahir 14/9/1990. Tempat lahir saya Kelantan. Tempoh khidmat dekat UMCCET ni dah setahun, nak masuk setahun setengah. Oh, baru lagi. Lepas tu saya daripada bahagian program akademik DBA. Makanan kegemaran saya ni celok ABC. Lepas tu hobi saya baca novel. Mana dapat mie celok kat sini? Kat sini dekat Cara misalnya. Ada? Ada. Session 7. Okey, baik. Okey, bagus. Terima kasih.